Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, Kak Yong. Assalamualaikum. Kak Yong okey ke? Alhamdulillah, okey. Dah, okey eh. Okey, jadi petang ni kita nak tengok sikitlah ya macam mana marketing plan Amway ya, sebab kita adalah usahawan-usahawan Amway. Jadi kita nak tahulah macam mana cara kita nak dapat apa ni bonus ya daripada syarikat ya. Okey. Jadi dalam Amway, untuk pengetahuan Kak Yong, ya, kita ada 14 income dalam Amway. Ya. Bukan satu, bukan dua, tetapi ada 14 income. Baik, kita tengok yang pertama. Yang pertama ialah untung runcit. Untung runcit ni kita dapat apabila kita menjual ya, produk-produk Amway yang berjumlah lebih 800 tu. Setiap barangan kita akan dapat untung dia antara 25% hingga 35%. Okey. Macam kalau Kak Yong jual ya kepada yang bukan ahli lah katakan. Jadi setiap produk itu ada untung dia antara 25 hingga 35%. Okey, yang keduanya ialah bonus pelaksanaan. Okey, bonus pelaksanaan ini daripada 3% hingga 21%. Jadi macam mana nak dapat 3%? Okey, kita tengok dalam table ni. Untuk dapat 35%, kita kena ada 250 PV. Okey, PV ini adalah PV terkumpul PV kita dan juga anak-anak buah kita ya. 250 PV kita akan dapat 3%, 900 PV 6%, 1750 PV 9%, 3000 PV 12%, 4500 15%, 7500 18% dan 12500 PV 21%. Okey ya. Jadi yang ini kita tak buat seorang-seorang ya. Bisnes ni kita buat bersama dengan group. Jadi PV kita dan anak buah kita akan termasuk sekalilah dalam jumlah PV ini ya. Baik, yang ketiganya ialah bonus tahunan. Okey, bonus tahunan RM48,000. Apabila kita sudah mencapai PIN FDD. Ya, kita dapat seketul lah RM48,000 ni. Sebab kita tukar PIN ya. Mendapat apa tu, FDD. Okey, yang keempat ialah melancong free bersama pasangan. Okey, jadi yang ini kita tak payah bayar untuk tiket penerbangan ke, makan ke, penginapan ke, kita tak payah bayar. Ya, company yang akan bayar untuk kita dan juga pasangan. Dan bahkan ya, mereka akan berikan lagi ya duit untuk kita shopping. Yang kelima ialah pencen. Jadi pencen kita tak perlu tunggu sehingga umur 60 tahun atau 55 tahun untuk dapat pencen. Sewaktu kita menjalani perniagaan Amway, kita sudah boleh dapat pencen apabila kita dah berjaya melahirkan ya seorang platinum direct. Okey, kita akan mula mendapat pencen. Dan seterusnya pencen Amway ni dia ada sehingga 6 generasi atau 6 keturunan. Maknanya kalau kita buat Amway betul-betul sekarang, anak cucu kita ya akan menikmati pencen kita selepas kita meninggal dunia. Ya, 6 generasi maksudnya anak, cucu, cicit, piut dan 2 lagi generasi yang seterusnya akan menikmati pencen daripada apa yang kita usahakan bersama dengan Amway ya. Okay, jadi semua ada 14 income tapi saya terangkan 5 saja. Baik, ini ialah core business setiap ABO Amway macam kita lah Kak Yong. Ya, jadi kita adalah ABO maksudnya Amway Business Owner. Jadi kita tugas kita yang utama ialah kita guna barang. Okay. M yang pertama ialah mengguna, M yang kedua ialah menjual. Ya, kita guna, kita tahu kebaikan barang, kita tahu kelebihan dia, kita promote pula dekat orang ya supaya boleh terjual ya produk-produk kita. Yang ketiga, M yang ketiga ialah menaja. Ya, jadi kalau kita nak kembangkan bisnes, kita kena taja downline ya ataupun anak-anak buah kita. Ya, barulah kita akan dapat lebih banyak bonus ya setiap bulan. Seterusnya M yang keempat ialah memberi servis. Okey, memberi servis ni macam kita memberi khidmat nasihat ya, kita berjumpa dengan downline,
ya, kita bantu mereka untuk order barang, ya, kita bawa barang untuk servis dan sebagainya. Itu antaranya lah, antara servis yang kita boleh berikan, ya. Okey, yang kelima, M yang kelima ialah majlis ilmu. Jadi dalam MW kita sentiasa perlu memperbaharui ataupun menambah ilmu yang ada supaya kita menjadi seorang usahawan yang berjaya. Okey, jadi macam mana kita nak dapat majlis ilmu ni? Yang pertamanya ialah setiap minggu, ya, ada house meeting dan center meeting. Jadi kita boleh join, ya, kita boleh menghadirkan diri ataupun sekarang senang saja kita hanya join dalam Zoom sahaja untuk mendapatkan ilmu, ya. Setiap hari ada house meeting, ya. Jadi kita boleh pilih saja yang mana yang kita nak join untuk kita belajar tentang produk, ya, kita belajar tentang kesihatan, kita belajar bagaimana nak bawa diri kita sebagai usahawan MW, ya. Okey, jualan ataupun income ABO MW. Okey, jadi di sini, ya, nak tunjukkan contohlah, kan, macam mana kita nak dapat bonus, ya, setiap bulan. Jadi andaikan sehari, ya, kita boleh jual 2 botol dish drop, iaitu sabun cuci pinggan, ya. Dish drop ni PV-nya ialah 9.5, tapi untuk memudahkan kiraan kita kira 10 PV lah. Sebotol dish drop 10 PV. Jadi jika kita jual, ya, dish drop ini 2 botol sehari, jadi akan dapat 20 PV sehari. Dan kalau kita sepanjang bulan, ya, selama 30 hari, kita jual sehari 2 botol, dia akan jadi 600 PV, ya, dalam sebulan. Ini kita saja yang buatlah. Okey, 600 PV sebulan. Okey, daripada 600 PV ini, macam mana kita nak kira kita punya bonus? Okey. Jadi kita tengok kat sini, 1 PV bersamaan dengan RM3.10. Jadi untuk dapatkan PV bulanan kita, kita kena kalilah 600 PV kali dengan RM3.10 untuk kita dapat bonus pelaksanaan. Okey, ya. Baik, jadi ini bulan pertama 600 PV, ini 600 PV, ya, kali 30%. 30% ni ialah purata untung runcit. Okey, jadi jumlahnya ialah 180 PV, ya, untung runcit, ya. Okey, kemudian ini 600 PV itu kita kali pula dengan 3%, ya, sebab 3% bersamaan dengan 250 PV. Okey, 600 PV tak cukup lagi nak capai 6%, ya. Jadi hanya layak untuk 3%. Jadi kita kalilah 600 PV kali 3%, kita dapat 18 PV. Jadi total kita ialah 198 PV kali dengan RM3.10, kita akan dapat bonus pada bulan itu sebanyak RM613.80. Ini ialah bonus pelaksanaan. Kan tadi ada dua bonus, ya. Bonus satu ialah untung runcit dan yang keduanya ialah bonus pelaksanaan. Jadi bonus pelaksanaan ini company yang akan bayar bonus kat kita lah. Biasanya tengah bulan, ya. 10, 11, 12 hari bulan, ya. MW akan bayar. Okey, jadi dengan hanya menjual 2 botol sehari selama 30 hari, kita dapat RM613.80, ya, bonus pelaksanaan. Okey, seterusnya pada bulan yang berikutnya, ya. Okey, contoh ini ialah kita. Kemudian kita sudah menaja, ya. Kita taja B, kita taja C, kita taja D dan juga E. Jadi oleh sebab kita pun dah dapat tadi, kan, bonus pelaksanaan 600 lebih, kan. Jadi kita pun nak share dengan anak-anak buah kita. Kita nak diorang pun jadi macam kita, menjana pendapatan bersama MW. Jadi kita ajar, kita bimbing, kita tunjuk cara macam mana nak dapat bonus macam kita tadi. Jadi kalau kita tadi dah jual 600 sebulan, ya, sama juga anak buah pun buat yang sama juga, dia jual 2 botol sehari kali 30 hari. Jadi PV-nya ialah 600. Semua anak buah kita dapat PV 600. Ni contoh saja, ya. Jadi daripada 5 orang kita sudah dapat berapa? 3000 PV, kan? Ya. Okey, jadi cara kira dia 3000 PV ni kalau kita tengok table tadi, layak untuk 12%. Jadi 3000 PV kali 12% kita dapat 360. Kemudian 18 kali 4 ini ialah
apa yang kita perlu tolak ya? Sebab tadi kan dah kira dalam kiraan yang pertama tadi kita dapat 18 PV ya. Okey, sekarang kita kena tolaklah sebab ini ialah hasil daripada kerja mereka lah, usaha mereka empat orang, kita kali empat ya, kita tolak. Ini hak mereka bukan hak kita. Jadi kita punya ialah 360 tolak 72, kita dapat 288 PV campur dengan kita sendiri punya sebab kita jual juga kan. 60 botol tadi. So kita dapat 180 PV. Jadi total kita ialah 468 PV kali RM3.10. Jadi kita dapatlah ya pada bulan tu bonus kita ialah 1450 yang akan dibayar oleh Amway. Okey, ini bila kita sudah ada anak-anak bawah kita lah dan mereka sama-sama buat macam kita. Okey, yang ketiga. Okey, yang ini kita dah ada anak tadi kan? Okey, seterusnya anak-anak kita pula cari juga. Mereka juga menaja anak-anak buah mereka. Jadi mereka masing-masing ada empat juga. Ada empat anak. Masing-masing ada empat. Dan semua menjual 600 PV macam tadilah. Okey. Jadi kiraannya di sini totalnya ialah termasuk yang kita jual 12,600 PV. 12,600 melayakkan kita untuk 21% bonus pelaksanaan. Sebab untuk bonus pelaksanaan 21%, kita kena ada 12,500 PV. Okay. Jadi yang ini kali dengan 21%, kita dapat 2,646. Seterusnya yang ini 360 kali 4 sebab usaha mereka jumlah dia 1,440, kita kena tolak. Jadi yang ini adalah yang kita punya, 1,206. Okay. Tambah dengan 180 yang kita jual. Total di sini ialah 1386 kali RM3.10. Jumlah bonus kita pada bulan itu ialah RM4,296. Jadi ini bonus pelaksanaan. Jadi macam tu saja cara nak dapat bonus ya Kak Yong. Kita cuma ajar anak buah kita buat macam kita. Mereka hanya tiru sahaja. Okay, kalau kat sekolah dulu tak boleh tiru kan. Tapi dalam Amway kita hanya tiru apa upline buat. Ya, kita pun buat macam upline. Jadi kita pun akan dapat income lama-lama akan jadi macam upline lah. Dan kemudian kita kena ajar orang di bawah kita supaya ikut apa yang kita buat. Jadi mereka dapat, kita pun dapat. Ya. Okay, ini ialah pin-pin ataupun pangkat-pangkat dalam Amway. Jadi bermula tadi 3%, 6%, 9% sampailah 21%. Apabila kita mencecah 21%, kita akan capai pin ni lah. Silver producer. Okay, 21% silver producer. Kemudian 3 kali ataupun 3 bulan, kita capai 21%, kita akan jadi gold producer. Ya, dan bila 6 kali 21%, kita akan jadi platinum DD. Platinum DD akan dapat melancong ataupun berhanimun di Langkawi bersama pasangan ya, dan akan mengikuti seminar di Langkawi ya, dengan duduk di hotel first class lah orang kata ya, Westin Hotel ya. Kemudian bila kita capai 12 kali 21%, kita akan jadi Founders Distributor Direct FDD. Okey, bila mencapai FDD inilah kita akan dapat bonus RM48,000 yang kita sebut tadi. Ya, dia dapat seketul RM48,000 untuk tahun tu. Tak termasuk bonus bulanan, ya. Kemudian bila kita buat lagi, kita ada 3 orang platinum di bawah kita, kita akan layak menjadi Emerald. Ya, Emerald income sebulan lebih daripada RM20,000. Ya. Okey, dan bila kita ada 6 orang PDD di bawah kita, maka kita akan capailah diamond. Ya, semua orang pun nak capai diamond sebab income diamond lebih daripada RM40,000 sebulan. Ya, dan boleh duduk ataupun boleh naik kapal terbang dengan duduk di kelas pertama, mendapat layanan VVIP, ya, sangat best, semua orang pun nak jadi diamond Amway ya. Okey, ini yang terakhirnya ialah syarat untuk menjadi ahli.
Okey, yang pertamanya mestilah warga negara Malaysia. Yang kedua berusia 18 tahun ke atas. Yang ketiga waras. Yang keempat bukan ahli orang lain. Dan lima, yurannya ialah RM60 sekarang. Biasanya RM90. Okey. Jadi tak susah ya nak join Amway, tak susah nak buat bisnes Amway. Yang penting ialah kita mahu saja. Ya, kita mahu dan kita ada impian untuk berjaya ataupun untuk mencapai diamond. Okey? Okey Kak Yong? Boleh ya? Boleh. So insya-Allah. Thumbs up Kak Yong. Tahniah. Tahniah Kak Yong. Okey. Jadi sampai di situ saja. InsyaAllah kita sama-sama mencapai ya puncak kejayaan. Assalamualaikum.